Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Kita masuk kelas yang kedua akhir ya? Saya harap tuan-tuan lupakan semua pelajaran kita yang lepas Boleh? <tongan> Tolong lupa buat tak gerti je Okay. Ya? Ya, yeah, yang sebenarnya boleh tak nak delete delete maklumat kita ni? Tak boleh, Eh? Yeah? <laughs> Sebab bila kita dah melalui satu-satu benda, kita boleh teringat, kita boleh terlupa sikit-sikit tapi kalau diingatkan semula kita akan ingat, ya. Yeah? Jadi tuan-tuan begitulah. Allah nak bagi kita faham Quran, Allah tak akan bagi kita percuma. Sebab nikmat faham ini kata Umar Sayyidina Umar Al-Khattab nikmat faham ni adalah nikmat paling besar yang dikurniakan oleh Allah selepas nikmat iman dan nikmat Islam. Bila Allah bagi kita iman, Allah bagi kita Islam, itu nikmat paling besar yang akan selamatkan kita ya daripada azab Allah dalam apa ni api neraka. Jadi maknanya selepas nikmat iman dan Islam tu faham. Bila nikmat ini besar, maka Allah akan bagi kita dengan usha Tuan-tuan ya? rasa terlambat tak nak belajar bahasa Arab? Puan-puan Tak kan? Alhamdulillah, bagus Siapa yang belajar bahasa Arab Pada usia dia yang lambat Dia akan terus muda eh? Sebab apa? Dia rasa baru belajar <laughs> ha, Jadi dia perlu masa yang lama lagi Minta kepada Allah bagilah aku peluang untuk faham Ya? Saya tidak menyemak dalam satu ceramah seorang ustaz, saya kebetulan ada di masjid itu, dia memberi contoh seorang tokoh hebat, Qadhi Iyaw. Pada orang yang tak biasa mungkin tak biasa dengan Qadhi Iyad ni tetapi dia adalah tokoh alim ulama besar yang mana dirujuk dalam terutama pada bidang-bidang kehakiman Islam. Ya. Ha, Qadi Iyad ni ustaz tu cerita Dia mula belajar pada umur dia 90 tahun lebih Sampai dia jadi alim Agaknya berapa tahun nak jadi alim Tapi sebab orang Arab ni senang faham kan Dia belajar Dan akhirnya dia jadi Qadil Qudah Maknanya ketua kepada segala para hakim di negara Islam masa tu ha, Itulah yang dikatakan Qadi Iyad jadi makna tidak ada istilah lambat ya. Kalau tuan-tuan belajar, ya, orang putih dia lebih faham benda ni, bila dia menjangkau usia tua, universiti penuh dengan orang tua pada kelas-kelas malam, tuan-tuan. Sebab apabila kita terus belajar, bermakna kita punya otak masih berligat bergerak, ya, masih berinteraksi, maknanya tuan-tuan tu potensi nak mati tu lambat. Sebab otak tu berjalan lagi kecuali terbalik aksiden itu takdir Allah Ta'ala matilah. Ya? Tapi dari segi fungsi otak kita tu jadi tajam. Kita akan jadi muda hidup kita apabila kita belajar pada usia kita yang dah lima puluhan, enam puluhan. Sebab tu saya rasa itulah antara kekuatan tuan-tuan haji yang tujuh puluhan, lapan puluhan yang belajar dengan saya sebab dia masih memfungsikan otak dia untuk dicabar otak dia memaham sesuatu benda yang baru. Apatah lagi yang nak difaham itu satu benda yang dia tidak dapat dalam hidup dia iaitu dia nak faham sangat Quran. Hadis. Bacaan dalam solat, wirid, doa, zikir ya? Menjadikan dia punya nafas itu panjang ya? Otak dia segar, berjalan Kerana dia nak capai satu cita-cita besar dalam hidup dia Okey, tuan-tuan. Saya nak ambil masa dalam tidak kurang, tidak lebih daripada 10 minit untuk melayan soalan-soalan. Okey. Soalan pertama, macam mana cara nak menghafal bahasa Arab? Minta Ustaz jelaskan. Okey, dia menghafal, dia merupakan teknik tuan-tuan. Objektif atau outcome daripada pembelajaran kita, kita nak apa? ingat faham lepas tu kita teringat ya yeah? jadi maknanya ada dua caralah lah yang saya jumpa pertama tuan-tuan belajar secara ekstrim hafal macam orang-orang pondok yang suru yang surani yang suruna tan suru tan surani yang surna tan suru tan surani suru yang suruna tan suruna tan surina tan surani yang tan surna ansuru nan suru jalan kedua ialah cara kaedah saya sebab menghafal tu teknik cara saya supaya sebab saya jenis orang tu iaitu saya jenis orang yang tak kuat menghafal dan tak suka tertekan-tekan saya belajar setengah jam lepas tu saya sembang saya pergi buat benda lain setengah jam boleh pi lepas tu tengkuk saya ni bengkak Tegang ni ya. Sebab tu saya tak bukan cemerlang sangat di koleksi lam tu. Antara yang kemudian kemudian juga. Jadi ada juga cara kita nak bagus, iaitu cara kita mengulang-ulang benda yang sama. Ya teknik ini saya jumpa setelah saya ulang selepas tujuh tahun baru saya dapat bukukan saya punya kaedah. Benda yang sama, yang sama, yang dulu pun saya rasa susah tetapi saya kata senang-senang-senang sampai saya sebut senang. Ya. Yeah? Okey, itu cara dua cara yang kedua ialah belajar secara santai, seronok iaitu kita ulang-ulang. Sebab tu anak murid saya yang dah 12 tahun bersama saya, Bayar-bayar tuan-tuan -baya dan puan-puan ni, ya. Yeah? Sebab dia malas belajar kat rumah lah. Dia kata memang kami balik rumah, kami masak, jaga cucu, ya. Yeah? Nak tengok layan kerenah suami baru pencen lagi teruk kerenah dia. <laughs> Lebih baik dia pergi kerja Ustaz tu. Oh, semua mengadu macam tu. Ah, ha, tak apa, datang kelas Kak tenangkan jiwa. Ya. Yeah? <laughs> Ke kelas ini adalah terapi, ya. Yeah? Daripada masalah-masalah dalam rumah. Jadi dia belajar secara tanpa kerja rumah apa-apa, dia hanya dapat dalam kelas. Dapat juga. Sebab apa? Berulang. Ini benda yang tuan-tuan tegang-tegang sikit urat kepala tuan-tuan tu. Sebab dia kompreskan dalam pendek masa. Sedangkan benda ni kalau kita belajar panjang berulang macam tu je. Menyebabkan kita sambil mengantuk pun boleh jawab. Ya? Ha, soalan kedua ni saya tak pasti tapi kalau tak puas hati boleh jumpa dengan saya lah. Sebab dia bagi ayat alimun hakim fil ar. Ya, ya Nuh. Ya? Uh, apa fungsi? Saya tak tahu yang mana ya. Ayat ni ada huruf di atasnya. Hmm. Mungkin tanda uh, Allah Alam dia kena jumpa saya. Saya mungkin macam nak faham tapi dia berkait dengan uh, penandaan Quran. Yeah? Uh, boleh jumpa saya, saya mungkin boleh tolong dia. Kaedah Rasam Osmani dan Quran Majid. Perbezaan dia. Ya, yeah. Tuan-tuan dan perempuan, uh, sekarang ni keputusan ulama-ulama uh, di Malaysia ni kena pakai rosam Osmani. Dia punya rosam Osmani ialah rosam itu makna tulisan yang disepakati pada zaman Saidina Osman. Ya, yeah? uh, masuk sini nanti ingatkan dalam poket dia satu. <laughs> yang ini adalah persepakatan penulis-penulis wahyu dan juga para sahabat yang ada kalangan ulama-ulama Al-Quran pada zaman Sayyidina Osman Maka sebahagian ulama menyatakan itu adalah wahyu. Sebab yang ditulis oleh penulis wahyu tu dalam keadaan Rasulullah dia tak tahu membaca. Tapi Rasulullah kata yang itu. Pembenaran itu adalah wahyu. Ya. Yeah? Perbezaan pada tulisan Arab biasa bisa kata perkataan ya ayyuhallazina amanu. Ya. Yeah? dia hanya membuat tanda yang sebenarnya asal rasam Osmani macam ni. Persepakatan macam tu tanpa titik dan tanpa baris. Tetapi pada zaman Sayyidina Ali, maknanya sudah berlaku kesilapan. Eh? Maka proses pada zaman Sayyidina Ali oleh Abu Aswad Ad-Duali, iaitu menitikkan. Kalau ya, titik berapa? dua. Itu macam mana berpakat nak ya tu titik dua kat sebelah bawah itu persepakatan oleh Abu Aswad Ad-Duali zaman Saidina Ali. Baru ya tu macam tu. Supaya tak nampak ta ke ha, macam tu. Dibariskan titik dititikkan. Tapi pada zaman aa, khalifah dalam Bani Umayyah apabila Islam berkembang dia orang dah tak boleh baca dah tu. Ni ya, nak baca apa? Ya ayah, yu uh, yu hu ya? semua boleh ha, jadi maka dibariskanlah ya tetapi panjangkan macam tu ya ayu ha baru dibariskan ini dipanggil rosam Osmani tetapi asal pada tulisan Arab biasa ya ayuha -ha ni ya tu adalah satu perkataan macam tu ya Haraf nida makna wahai kan? Ha, macam tu. Lepas tu barulah perkataan seterusnya. Macam tu pada tulisan Arab biasa. Dalam Quran Majid lama kita adalah banyak. Yang ini ya ejaan macam ni bersambung itu rasam rasmun Osmaniyun. Ha, dia macam tu. Sedangkan ini dipanggil rosam rosmun imla'i. Imla'i maknanya tulisan biasa Arab kalau tulis ya macam ni. Kalau tulisan rosam dalam Quran, maka ya dia disambungkan macam tu dengan tanda calit panjang. Sebab dia jadi mat, dia akan jadi yeah, mat jaiz. Yeah, macam tu lah, lebih kurang. Dan ini ada satu ilmu khas tentang penulisan. Ya. Yeah. Orang-orang yang belajar Quran lah. Ulama-ulama uh, Quran. Ustaz, isim dan haraf, haraf ada lima yang popular. Ada lagi ke isim dan haraf yang lain-lain? Jawapan dia ada. Tapi kurang popular. Macam <laughs> tu je lah eh. Kalau nak disenaraikan semua terlampau banyak nanti kita nampak susah. Cukup dah untuk kita nampak kebanyakan perkataan Arab dengan menguasai diagram warna pink A, pink B. Ya? Saya nak tanya tentang makhraj ain dalam surah Fatihah dalam perkataan amta. Sekiranya seorang itu baca makhraj salah macam mana nak betulkan makhraj tersebut? Exercise yang lepaslah. A iaitu pada halkom tengah-tengah halkom ni kita matikan dia a. Lepas tu kita tasydid dan bariskan a a a am an amta ah itu kena dia tak boleh dalam satu dewan ni ya yeah. dia kena jumpa cikgu Quran ah betul tak saya sebut siratal ladzina an amta عليهم ah tak betul an ah, itu hamzah lepas tu A. Ah. siratal ladzina an am ah salah jadi maknanya sebab itu kita perlu Quran ini tidak boleh dilihat dalam YouTube CD-CD belajar. Sebab itu daripada Nabi SAW cara belajar Quran dengan bertalaki. Ya, bertalaki makna berguru secara berdepan supaya kita dapat dengar dan sebut. Kalau sistem talaki lama memang kena satu-satu. Guru baca, Bismillahirrahmanirrahim. Murid ikut. Bismillahirrahmanirrahim sampai qul auzu birabbinnas. Ya. Cuma talaki moden dia cepatkan sikit ialah murid yang dah boleh baca dengan betul baca. Guru hanya akan membetulkan yang salah saja. Ya. Yeah? Okey. Silalah belajar. Kalau kita belajar Arab kat sini, tapi bila sampai Mesir kita kena guna bahasa pasar dia orang. Macam susah je. <laughs> Ala tuan ah uh, jangan risau dari segi bercakap pasar doktor yang tak tahu Arab pun dia terpaksa nak beli togong, nak beli bendi nak beli apa semua dia boleh kadang-kadang coif -kadang, geram tu Arab macam mana nak maki belajar sikit ya kharbaitak ni yeah? <laughs> dia cepat dia dapat dapat dia orang orang yang nak macam mana budak-budak ni ni ya himar <laughs> itulah bahasa-bahasa mencarut apa ni apa ni bukan mencarut dia maknanya me, mem, perkataan negatif kalau orang Arab ni kalau marah sangat ya Allah runtuhkan rumah dia macam tu doa dia macam tu ya kalau dia geram sangat himar ya keldai ya ha, itu budak-budak kecil senang nak dapat balik-balik ya himar Wah kita pula kan himar <laughs> Itu maknanya budak-budak lah Macam Arab-Arab kat sini Anak-anak dia cakap Kedah, cakap Kelate, semua Ya, yeah? banyak dah Jadi maknanya Bahasa itu untuk kita boleh hidup Memang kita akan dapat Tapi yang kita belajar sekarang ni Untuk faham Quran Dia berkait dengan tata bahasa Itu lain ni eh? InsyaAllah untuk komunikasi Pergi ke sana Siapa duduk di depan Yeah. Macam saya punya kawan Soalan seorang kawan Juri Akademi Al-Quran Ingat tak Ustaz Nazri Yang garang sikit tu Dia tu daripada jual daging Main bola Akhirnya dia sedar Dia pergi ke Mesir Daripada kosong Tak tahu apa-apa Daripada Tajwid Sampai ke 10 tahun belajar Baru habis kiraat Datang-datang kat Mesir oh, Tak tahu cakap apa Tapi nak beli daging Wah tengok-tengok-tengok Arab tu kan Aiz nak apa? Dia pun agak-agak lah orang tanya dia. Dia kata, Baqarah. <laughs> Sebab dia ingat surah Baqarah. <laughs> yeah? Ha? Ha? ha. ha. Nak tergolek Arab tu. Dia nak satu ekor lembu. <laughs> Akhirnya, dia antara orang yang pandai bercakap. Yeah? Nak bergaduh dengan Arab, nak beli gula, nak beli tepung, nak beratur. Dia yang pandai kelentong Arab dulu tu. Yeah? Ha, itu boleh dapat. Ya. <laughs> Soalan ni saya suka. <laughs> Kenapa nama isim tu isim popular? Dengan haraf popular. Dia popular sangat ke? <laughs> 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 Jawapan dia ialah popular lah. Aduh. Tak percaya kat kita pula eh. Yes, ya, saya nak tanya jika seseorang itu tersalah baca huruf dad, ya? Al-maghdubi, adakah makna dia berubah? Biasanya orang akan Uh, mengubah dot itu kepada dal ya yeah? dot makhraj di di tepi lidah kena dengan gerham tapi tak perlu berong sangatlah mau bu dubu kalau nak tahu makhraj dia matikanlah Aum. kiri atau kanan kalau yang hebat dia dia kena kiri kanan mana lidah dia tu lebar <laughs> ya yeah, ini betul ulama cakap ni ya yeah? siapa lidah lebar dia dapat lagi tepat sebab itu bahasa Arab dipanggil lughatul dadd bahasa dadd ini satu apa ni makhraj yang tidak disusah nak disebut melainkan tepatnya oleh orang Arab ya yeah? uh, cuma uh, pastikan dia ke tepi ya yeah? uh, ke, kena tepi lidah uh, kiri atau kanan kena dengan geraham cuma bezakan supaya jangan bunyi dal Jangan baca wa'iril maudhu dengan menggunakan hujung lidah. Dia akan memberi makna yang lain. Daripada al-maudhu maknanya orang yang dimurkai kepada makna lain. Kadang-kadang tak ada makna pun. Cuma al-maudhu itu memang ada makna. Orang yang dimurkai. Kalau kita buat sebutan yang selain itu, sama ada dia ada makna lain atau tak ada makna langsung. Ya? Macam mana nak guna contoh Misalnya kata muslimatani muslimataini Muslimuna muslimina ha, Itu kena masuk kelas seterusnya ya? Kita akan ajar penggunaan Walaupun ada dua cara sebut Tetapi maknanya dua-dua itu digunakan dengan alasan Ikut tata bahasa Arab Salahkah kalau kita belajar bahasa lain dulu Baru belajar bahasa Arab Alah tuan-tuan dah belajar dah Nak tanya apa <laughs> Dah belajar bahasa Inggeris lah Bahasa Perancis, Itali Ada anak murid saya Saya semua boleh tak Korea saya boleh Perancis, Belanda, Jepun dia tak. Bahasa Arab dia belum Nak buat macam mana Belajar je lah ya? Maknanya Belajar Sebab ralat lah Dalam kehidupan seorang Muslim Bahasa lain semua dia tahu Sedangkan bahasa Al-Quran Sumber kepada wahyu Allah Dia tak faham Kugilah. Ada yang bertaubat datang. Taubat tu maknanya insaf lah. <laughs> Sebab ayah dia tuan guru pondok. Ayah dia tunjuk je kitab tu. Sebelum ayah dia mati, dia tengok anak-anak dia semua aliran akademik. Bukan salah. Tapi ayah dia frust sikit. Dia kata nanti bila abah mati nanti dia kata bakar semua kitab tu ya. Dia mesti senyap tapi tak faham. lagi. Ya, sampai ayah dia meninggal baru tahu tak ada seorang pun anak dia yang boleh baca kitab. Dia pun teringat dia pergi jumpa saya nak belajar ustaz. <laughs> Sebab saya belajar bahasa Jepun sampai saya boleh kelentong orang Jepun orang Jepun percaya tu. Ah punya dia hebat ya bahasa Jepun ya. Eh. Tapi yang ni saya memang rasa salah. Ah, ya, yeah, datanglah. Sekarang ni dah tak datanglah. <laughs> Semangat dia tak tahu. Ya, yeah, itu pun hidayah eh. Mohon penjelasan bagi persoalan berikut. Apakah dia ta taknis? Ta maftuha. Eh. eh. Uh, tak mau cerita lah. Nanti ini mesti orang yang dah pandai ni. Apakah dia isim a'zam? Ya, ini pun ini tidak berkait dengan silibus. Tapi saya hormati yang ni. Uh, kalau nak boleh datang jumpa saya. Eh. Uh, itu soalan Oh, uh, wish panjangnya soalan uh, Ah. Yeah, ya, saya pernah mengikuti kelas bahasa Arab Al-Furqan di bawah Ustaz Nasa. Saya dapati sistemnya juga adalah lebih kurang sama dengan Ustaz Rusdi ajar berdasarkan diagram. Cuba namun cuma sedikit perbezaan uh, tak bertahan lama. Saya dapat attend dalam lebih kurang 10 kelas saya. Okey, soalan saya bagi kami kami nak faham makna keseluruhan ayat dalam Quran Kalau boleh kami nak tahu makna dalam ayat Quran Tapi kalau kami dilatih untuk mencari mana satu isim fi'al haraf Kami bukan nak jawab exam <laughs> Macam mana pula caranya nak faham semua ayat dalam Quran Adakah ini bermakna kami kena belajar sampai bertahun-tahun? Yeah. Kami dah tua yeah. <laughs> Itu tambahan saya je <laughs> Maaf bertanya ustaz sebab nak faham betul-betul konsep kaedah ini. <laughs> Itu ada penambahan sikit ya. Eh? <laughs> saya dengan Ustaz Nasrudin sebenarnya kami uh, uh, dia dulu belajar di Pakistan, lepas tu dia pergi ke Mesir. Di situ kami a uh, berjumpa lah. Yeah. Dan uh, apa ni saya sempat bersama dengan dia selepas so, saya keluar daripada menjadi pengetua di Hiroq 7 tahun, lepas tu saya berada di Bahtera Consultant. Dan saya memang minat pada bahasa ni sebab saya sebelum di sekolah pun saya mengajar. Di Mesir saya dah mengajar bahasa Arab. Yeah. Uh, kami, apa ni, saya mengikut uh, kaedah dia. Dan kami sentiasa memberi, bekerjasama yeah, di dalam uh, perkara ini. Sampailah apabila Ustaz Nasa dia menyebarkan ke, uh, apa ni ke seluruh negara, saya dah tak boleh ikutlah. Lagi satu, saya sebab sebelum tu saya dah 8 tahun Uh, berinteraksi dengan bahasa Arab dan saya dah mengajar saya ada kaedah sendirilah. Yeah? Uh, jadi uh, dia banyak apa ni berkongsi tentang bahasa, pengetahuan bahasa dengan saya. Saya banyak berkongsi dengan dia memudahkan. Nah itu guru saya dalam memudahkan. Yeah? kalau kami sama-sama duduk dia akan perkenalkan ah ini guru saya saya kata yang memudahkan memberi saya inspirasi macam mana nak memudahkan pengajaran. Ustaz Nasruddin kata ini guru bahasa Arab saya eh? uh, dia akan kata saya uh, tempat rujukan bahasa jadi uh, walaupun saya dah tak sama tapi uh, kami sentiasa bekerjasama dalam mencari guru ustaz ustaz ada guru lebih tak <laughs> kami akan bagilah ustaz kalau anak tak terlarat dah nak apa ni ikut ustaz kalau ustaz nak bagi tahu saya uh, antara guru dia yang Mula-mula uh, dulu Yang banyak membantu Ustaz Nasar, uh, Ustaz Abdul Rahman eh, Al-Hakim dulu adalah anak murid saya Yang saya hantar untuk bantu Ustaz Nasaruddin eh? uh, Dalam sekarang pun kami masih Berinteraksi untuk uh, Kalau masalah-masalah Ustaz Nasar telefon tel Macam mana kita nak apa cerita kat orang ni Maf'ulun li ajli Cuba Ustaz cerita sikit <laughs> Kami pun bincang lah Dia kata dia terang macam ni Ustaz nak terang macam mana? Eh? Yeah? Uh, jadi maknanya uh, Ustaz Nasar dia lebih kepada audien yang macam ni lah. 100, 200. Saya punya kelas sikit je. 30 orang, 20 orang, 15 orang. Saya lebih fokus pada kelas-kelas kecil macam tu. Eh? Yeah? Okey, jadi persoalan dia ialah kami nak tahu makna kan? Yang sebenarnya... Uh, yang menyoal ni, abang ataupun kakak ni belajar sikit dulu bahasa Arab. Ikut dulu sebab susah mau cerita. Orang yang hanya membaca terjemahan tak akan sama orang yang ada pengetahuan bahasa. Itulah masalahnya. Nanti cerita-cerita yang sebenarnya nak tahu apa lagi. Tengok terjemahan dah tahulah. Ini? Tetapi ini adalah asas supaya tuan-tuan tak buta. Nih? Kalau buta langsung memang tuan-tuan akan nampak seketul. Ya ni. Ayat tu seketul. Sedangkan berapa banyak sepatutnya perkataan kita perlu tahu dengan mudah. Ada beberapa perkataan. Sebab penafsiran daripada para ulama tidak akan dapat lari daripada bahasa. Sebab Al-Quran tu bahasa Arab. Penjelasan dia mesti daripada sumber bahasa Arab. Ya? Ha. kalau kita hanya mengambil terjemahan kita akan hilang dalam apa ni 30% biasanya. Semangat daripada apa ni bahasa tersebut sebab dah dipindahkan. Boleh nak? Belajar sikit lagi lah. Sampai dah, saya dah tiga tahun belajar betul Ustaz. Saya tak nampak apa yang Ustaz. Eh? Nanti jumpa saya lah. Eh? Jumpa saya, saya nak buat apa katnya. Eh? <laughs> uh, saya akan berbincang lah dengan dia. Eh? Uh, saya jemput ke kelas-kelas saya ke. Eh? Uh, Bagaimana kita nak pastikan nak tambah alif lam atau nak tambah tanwin pada setiap perkataan yang hendak dituturkan. Ini pun panjang ceritanya. Secara umum dia alif yang alif lam ini menunjukkan tertentu. Ya, yeah? misal kata al-ustazu maknanya ustaz itu. Maknanya kita dah tentukan dah yang mana satu yang kita apa nak uh, sebutkan, ya. Yeah? Tapi kalau kita tanwinkan ustazun dia umum. Tidak apa ni kita maksudkan kepada orang-orang tertentu. Ya, yeah? itu makna pengguna alif lam dan tanwin. Untuk fi'il madhi, jika perkataan itu diakhir dengan alif, macam mana nak eja huruf illah? Wah, huruf illah ni itu pelajaran lanjutan eh. Ada beberapa yang saya tak dapat jawab tadi, tapi jawapan dia memang ada di dalam buku ini eh. Yeah? Ha. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita mahu masuk. Sebab kita nak tahu tuan-tuan ni dapat tak 70%. Ya, yeah, daripada yang kita sudah ajarkan. Sila buka muka surat 58. <tuh> Ha 58 Semua ada buku? Siapa yang tak ada buku? Ada tak yang tak ada buku? Tak ada diagram. Semua ada ya. Okey. Ani, ha, kalau boleh kita fahamlah. lah ha, ini orang yang tak tahu bahasa Arab, tak tahu macam mana yang kita belajar. Dia tak tahu semua. Ha. Hmm. Bermakna dalam astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa hu al hayyul okay. qayyum wa atubu ilaih. Okey. Perkataan pertama yang kita tak faham ialah astaghfiru. Sebenarnya faham. Cakap orang Melayu. Orang Melayu sebut apa? istighfar sebab tuan-tuan ni baru ni kita tandalah bermakna <laughs> kalau popular kita tanda x kalau bahasa melayu right kalau dah berulang-ulang nanti tandakan bintang kalau tak tahu baru kita tanda nombor 1 nombor 2 nombor 3 ya yeah? okey berdasarkan kepada kita punya kategori perkataan mengikut kaedah kibar iaitu muka surat 8 muka surat 8 lapan. Dah jumpa? <coughs> Kalau perkataan tu popular melibatkan diagram warna pink A atau B kita akan tanda X. Kalau perkataan tu bahasa Melayu kita akan tanda right. Kalau perkataan tu dah berulang-ulang berulang-ulang berulang, berulang, dah biasa dah kat kita kita tanda bintang. Kalau tak tahu baru kita Ruang kosong itu kita nomborkan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, sekarang ni saya konon-kononnya tak tahulah. Sebenarnya, apa makna itu? Astaghfiru beristighfar tadilah. Istighfar makna apa tadi? Minta ampun. Okey. Dia melibatkan fi'il mudarik. Kalau nak fa'al mudhari' dan warna apa tuan-tuan? Kuning. Kuning A. Kuning A. Kuning A. Tak berapa kuat ni. Kuning A. Fa'al mudhari'. Dia kalau huwa, pangkal dia mesti apa? Ya. Kalau hujung dia mesti apa? Baris apa? Depan. Dia macam tu nanti eh dia akan bunyi yastawfiru makna dia sedang meminta ampun dia meminta ampun okey boleh pegang diagram warna kuning kuat-kuat untuk mengelakkan ketegangan ikut je saya bila saya suruh sambung sambung je. ya yeah? okey jalan huwa yastawfiru هما يستغفرانِ. هم يستغفرون. هي تستغفر. هما تستغفرانِ. هن يستغفرن. أنت تستغفر. antuma tastaghfirani antum tastaghfiruna anti tastaghfirina apa makna tastaghfirina anti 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 engkau perempuan sedang meminta ampun okey terus antuma tastaghfirani Antunna tastaghfirna Ana ana astawfiru. ana astawfiru Semula ana, ana astawfiru Allahul Azim Apa makna astawfiru Ana astaghfiru Ya aku sedang meminta ampun Dapat tak? Ya? Eh? Maknanya aku tu yang sedang eh, yang baru lepas solat itu, lepas solat aku ni meminta ampun. Astaghfiru. Ya, eh? kalau kami meminta ampun macam mana? Nastaghfiru. Ah itu kemahiran menggunakan fi'il mudhari'. Aku ya Allah sedang meminta ampun. Allah perkataan tak perlu diterjemah. Al-Azim. Apa makna Azim? yang maha besar, yang maha agung. Bermakna Astagfirullahalazim. aku ini ya Allah sedang meminta ampun kepada Allah yang maha agung, yang maha besar. Okey, yang saya tanda X, tuan-tuan sendiri kena terjemah. Al-Ladhi, maknanya. Isim apa? Popular. Isim mausul. Al-Ladhi, tolong terjemahkan Al-Ladhi. Terjemahan betul-betul yang kita dah belajar. Sebenarnya, lelaki ke perempuan? Lelaki. Seorang ke ramai? Seorang lelaki yang. Tetapi, seperti mana yang saya jelaskan, ganti nama kepada Allah ataupun isi mausul mesti menggunakan ganti nama lelaki dan mufrad satu. Jadi, di sini, al-ladhi ni maknanya siapa? Bukan orang yang. Tetapi, Allah yang. Tuhan yang. Sebab isi mausul ni hanya memberi makna yang. Dia mesti dapat dikaitkan. Dia dikaitkan dengan perkataan apa di sini? Ha, sebelum tu. Mesti sebelum tu. Allah. Aku meminta ampun kepada Allah yang. Makna al-lazi itu maknanya Allah yang. Okey. Perkataan la. Popular. Dan saya untuk mengelakkan kecelaruan, la ada dua makna kan? Satu makna tidak, satu makna jangan. Di sini makna tidak ataupun tiada, dia adalah haraf apa? Cakap Melayu juga? Na, nafi, menafikan. Tiada. Ya? La, perkataan yang kita tak maklum di sini, yang tak tahu juga ialah ilah. Ilah makna apa tuan-tuan? Ah, ilah la ilaha. Ah, tak tolong kuatkan sikit. Ah baru dah saya puas hati. <tip> Mikrofon ni penting ya eh? kalau tak saya punya tekak tegang. <tip. tip. tip> Okey, bagus. Ah terima kasih. Ah la tadi haraf apa? <tip>. Nafi makna tidak. Tiada eh. Orang Arab akan membezakan perkataan ilah. Ilah mana apa tuan-tuan? Tuhan. Okey, tulislah sebab kita tandakan nombor tu mana kita tak tahulah. Ilah. Ilahun ilahin ilahan. Dia makna Tuhan. Kalau Rabb. Ya Rabbi. Apa makna? Tuhan juga eh. Biasanya bagi orang Arab ilah ini adalah hak daripada hamba yang diberikan kepada Allah. Ya. Maka digunakan perkataan ilah. Hamba dia mesti apa bagi hak kepada Allah? Beribadah. Ya. Allah itu ditakuti, ditaati, dipatuhi. Maknanya dia akan Tuhan yang yang disembah. di diabdikan diri kepadanya. Sembah tu tak takut tak betul pula. Diabdikan, dihambakan diri kepadanya. Yang terjemahan Melayu yang disembahlah eh. Tetapi kalau penggunaan perkataan Rabb dalam bahasa Arab adalah merujuk kepada hak yang Allah bagi kepada hamba. Apa yang Allah dah bagi kat kita? Allah nombor satu dah buat apa kat kita? Menciptakan kita. Memberi rezeki. Mengatur. Mentadbir. Menyusun kehidupan kita. Maka biasanya orang Arab memaham Rabb itu ialah Tuhan yang. Tuhan yang mencipta pencipta pentadbir sebab itu dalam surah fatihah kita baca alhamdulillahi rabbil alamin segala pujian adalah untuk Allah Tuhan pencipta alam Tuhan pentadbir Tuhan pengatur tetapi dalam ucapan syahadah kita kita sebut la robbaka la ilah la ilaha ilah a ah, ilah Isim ke fi'il ke haraf ni? Isim. Kalau sana nampak isim eh? Sebab apa? Alif lam, alif -lam. Ya. Allah ada alif lam la. Ah, betul lah. Tapi kalau tahu alif lam dia jadi macam tu. Al ilah. <laughs> Sebenarnya cukup dengan tanwin eh. Ah, ini bukan alif lam. Ini hamzah. I. Ilah. Ya. Yeah? Ilah makna apa tadi? Tuhan yang disembah. Okey, dalam tata bahasa, kalau tuan-tuan jumpa isim, tuan-tuan tengok isim itu dibuang alif lam. Dibuang tanwin. Tuan-tuan ingat ke ceritanya? Dia nak bersandar kan? Tapi ini bukan bab bersanda Tetapi ada satu syarat. Dia mesti hujung dia bagi atas. Macam tu. La ilaha. La raibah. La ikroha. La khaira fi kathirim min najwahum. Dia lepas tu bagi atas. Isim itu terpaksa dibuang alif lam, tanwin dan dibagi ke atas. Dia bermakna la ni akan menafikan segala jenis perkataan yang disebut ni. Ya, secara umum dia. Kita tak detailkan. Maknanya tidak ada satu pun Tuhan yang disembah. Kalau kita sebut macam tu. Kalau kita kata la ustazah. Maknanya tak ada seorang pun ustaz. La ahada. Tak ada seorang pun. Apa? La imama. Tidak ada seorang pun imam. La qalama. Tidak ada sebatang pen pun. Dia cara orang Arab menafikan secara mutlak. Dia bariskan atas isim tu, dibuang alif lam dan buang tanwin. Maka apabila dia sebut la ilaha, tidak ada satu pun tuhan yang disembah kalau kita mengucap sampai sini jadi apa jadi etislah. makna menafikan tidak wujud pun satu tuhan yang disembah tetapi kita telah menyelesaikan perkara ini dengan illa apa makna illa melainkan ya melainkan ini adalah haraf apa dipanggil is tis tolong sambung sikit nah iaitu pengecualian setelah kita menafikan tidak wujud pun satu tuhan yang disembah kita kecualikan satu sahaja ya la ilaha illa ah dalam kita punya astagfirullahal azim allazi la ilaha illa huwa saya X kan dia Saya X kan dia Hua Domer, ingat makna hua? Dia Sebab tu tuan-tuan kena belajar Bahasa Arab Kalau hiya, dia juga ya? Kalau hua, dia juga Hua ini Muzakar ke mu'annas, lelaki perempuan? Muzakar lelaki untuk satu orang Tetapi siapakah dia ni? dia ni merujuk kepada Allah kerana orang Arab menggunakan Allah sendiri menggunakan ganti nama diri lelaki bukan jan, jantina Allah tapi jantina perkataan Allah yang tidak ada alif lam eh tak ada ta marbutah eh? sebab itulah kalau kita tengok viral di dalam YouTube uh, mufti uh, negeri Kedah telah menegur imam-imam yang melagukan astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa tu makna dia tak habis tu yang tidak ada tuhan melainkan huwal hayyul qayyum yang sebenarnya ayat ni berhenti kat sini ni baru sempurna kalau kita berhenti pada illah mana kita kata tidak ada satu pun tuhan melainkan Ayat itu tidak sempurna ya yeah? sebab kita dah menafikan tidak ada satu pun tuhan yang disembah kita dah buat satu pengecualian siapa yang dikecualikan tu Dia iaitu Allah Okey cuba terjemahkan la tiada Ilaha tuhan yang disembah. Makna tidak ada satu pun tuhan yang disembah. Kena terjemah macam tu sebenarnya. Kerana dia menunjukkan penafian secara mutlak apabila isim itu dibuang alif lam tanwin dan dibariskan atas. Tidak ada satu pun tuhan yang disembah illa melainkan huwa dia. Dia tu siapa? Allah. Puas hati tak belajar ni. <laughs> Buas Sedapkan hati saya ya. ha. Sebab itu tuan-tuan Bila mengungkapkan kalimah tayyibah ni La ilah ni Kita akan tengok banyak Sebab tu kadang-kadang confuse juga Kita nak mengucap yang mana satu ni Yang sebenar asalnya La Ilaha Illa Illallah Macam tu lah tidak ada satu pun Tuhan yang sebenarnya Melainkan Allah Tetapi kita baru sebut tadi Aku ber, bertaubat, Aku meminta ampun kepada Allah Yang tidak ada Tuhan Melainkan Dia lah, janganlah sebut banyak kali Tak cantik, macam kita buat karangan Kejap-kejap Ustaz telah pergi ke pasar Ustaz dia terserempak dengan orang. Ustaz, uh, Ustaz, Ustaz Kan tak cantik, kita menggunakan Ganti nama, diri yeah? Okey, sebab tu kalau kita menggunakan istighfar Nabi Allah Yunus kita kata macam mana? La ilaha illa anta. Sama la ilaha illa anta. Apa makna anta? Apa makna anta? Kau lelaki. Kalau asalnya tetapi anta di sini maksud dia siapa? Sebab kita dalam istighfar Nabi Allah Yunus tu, istighfar direct, direct kepada Allah. Masa tu Nabi Yunus dalam perut ikan nun tu. Tidak ada Tuhan, melainkan kau ya Allah. Tapi kalau kita menggunakan Allah dengan menyebut nama Allah. Tetapi kalau menggunakan hua, menggunakan pihak ketiga. Tidak ada Tuhan, melainkan dia. Jadi kita boleh menggunakan tiga-tiga ikut kesesuaian tapi jangan main lentung-lentung sana. Kejap fuah, kejap anta <laughs> Ikutlah yang diajar kan. Kalau istighfar Nabi Allah Yunus bermula La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau kita beristighfar dengan istighfar kita selepas solat Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwa. Tapi kalau waqaf, hu tapi sebab kita biasa berhenti kat mana ya illa, illa. Ha, makna itu tergantung kalau nak berhenti wakaf dia sepatutnya la ilaha illa hu ha, kalau hukum wakaf kena matilah kalau saya pun dah terbiasa tentulah sebab banyak dengar nasyid sangat okey hmm, ya? allazi la ilaha illa ha, macam tu kan sebenarnya tak betul di segi susunan ayat tu. Kalau dah terbiasa juga sambungkan allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa tubu ilaih. Boleh. Okey. Al hayyu kita tanda perkataan yang kita tak tahu al hayyu tapi cakap Melayu sebenarnya tuan-tuan. Tuan-tuan kena tanda right juga tapi sebab saya fikir dulu ni orang ni tak tahu ni. Sebenarnya hayyu Orang Melayu sebut hayat. Hayat mana apa? Hidup. Tetapi ini sifat Allah. Macam mana nak terjemahkan sifat yang? Yang hidup. Tetapi biasanya kita terjemah sifat-sifat Allah dengan menambah perkataan maha. Yang maha hidup. Ya? Yeah? Hidup kita dimulakan dengan tak ada. Tapi hidup Allah, dia tidak ada didahului oleh tiada. Ya? Yeah? al perkataan keempat yang kita tak tahu, iaitu Al-Qayyum, satu lagi sifat Allah. Qayyum ni, ha, yelah tak apalah, dia kira bahasa Arab betul lah. Yeah, Al-Qayyum makna yang berdiri di atas diri sendiri. Dia pada perkataan Qaim, Qama berdiri. Qayyum yang maha berdiri di atas diri sendiri, maknanya Allah tak perlu siapa-siapa pun. Kita istighfar ni bukan untuk naikkan martabat Allah. Kalau kita tak beristighfar, sikit pun tak turun pangkat Allah Ta'ala. Allah ters, dengan sendirinya telah mulia, telah agung, telah kaya. yeah? dan berdiri berdiri di atas sendiri tak perlu siapa pun yang tolong. Okey. Apa makna al-qayyum yang maha berdiri di atas diri sendiri? Panjang nak terjemah. Itu yang kita dapat jelah. <laughs> Okey, wa makna apa wa? Atubu nak tanda ke tak nak? Sebetulnya tanda apa? Right. Right maknanya apa? Bahasa Melayu. Bahasa Melayu sebut apa? Taubat. Okey, tanda right. Jangan tanda nombor. Sekandar insaf dah kan? Sebab saya tulis dulu rasa tuan-tuan tak insaf. Tapi sekarang nampak insaf, ke tanda right. <laughs> Sebab dia taubat. Daripada perkataan inilah timbul perkataan taubat tetapi. Tetapi saya nak bagi tahu dia adalah fi'il mudhari'. Mudhari' warna kuning apa? A. Okey, pegang kuat-kuat kuning A. Kuning A. Kuning A. Okey, saya tunjukkan punca dia. Kalau Fa'il mudari Fa'il mudari Kalau huwa mesti pangkal dia Pangkal dia mesti Ya Lepas tu hujung dia mesti baris Dia akan bunyi Ya tubuh Dia sedang bertaubat Jom jalan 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 kuning A Dia sedang bertaubat Huwa ya tubuh Jalan Huwa ya tubuh Huma Ya betul. Ikut saya. Huma yatubani. yatubani. Hum yatubuna. Um yatubuna. Hiya, tatubu. Hiya tatubu. Huma tatubani. tatubani. Hunna yatubna. yatubna. Anta tatubu. Anta tatubu. Apa makna tatubu anta? an lelaki sedang bertaubat betul Antuma tatubani Antum tatubani Antum tatubuna, tatubuna. Anti tatubina Antuma tatubani, tatubani. Antunna tatubna Antuna Ana atubu Ana, atubu. Ana. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu atubu Makna apa aku bukan saya aku sedang bertaubat atubu okeylah sayalah ye aku sedang bertaubat ilaihi ada dua perkataan popular ha cuba tuan, -tuan keluarkan Ilaihi Ilaihi Dua perkataan popular Cuba tolong keluarkan Ila Sebutan As asal dia begitu eh Siapa perasan boleh perasan Siapa tak perasan kena perasan sekarang Ya yeah? Makna perkataan ilah digabungkan dengan He Hu Hu atau he Tetapi apabila ia ya mati Maka lebih ringan dia sebut ilaihi ke ilaihu. Ilaihi. Ya, yeah, itu Arab punya pilihan tu. Ilaihi. Apa makna ila? Kepada hi. Nya, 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 nya. Nya tu siapa? Allah. Aku bertaubat kepadanya. Nya itu kembali kepada Allah. Jom kita main domer mutasir sekejap. Tegren warna apa? Hitam ke kelabu ke biru? <laughs> Merah. Okey. Jangan sekali-kali sebut warna kelabu. Tak ada pun warna kelabu tu. Okey, warna pink domer mutasil ataupun kalau tuan-tuan terlupa, bukalah domer dalam buku nota kita. Apa dia? Muka surat berapa? Muka surat bagi buku tu cabut tuan-tuan. Tak ada pun yang tercabut ni, yang saya risau ni. Saya suka buku tuan-tuan itu tercabut. Yeah. Ha. Kalau kamu sudah biasa tercabut dah. Muka surat berapa? Muka surat 22. Okey, kita guna domer mutasil. Ada tiga, ada beberapa domer. Who, kalau ilah bersama dengan domer ilai. Kalau kepadanya akan berbunyi ilaihi kita pilih sebutan ringan kalau hu pun dia tak salah pun ya yeah? okey jom kita sebut kepada lelaki ilaihi semula ilaihi. kepada mereka berdua Ilaihima. Ilaihi. Ilaihi. kepada mereka semua ilaihim ilaihi. hom pun tak kisah kepadanya perempuan ilaihi. dia berdua Ilaihima lebih ringan. Sebut semula kepada mereka berdua. Ilaihima. Kepada mereka semua perempuan. Ilaihina. Ilaihina atau hunna sama je. Okey, hinna lebih ringan. Ya? Yeah. Kepada kau lelaki. Ilaika. Ilaika. Kau berdua. Ilaika. Kamu semua. Ilaika. Kepada kau perempuan. Ilaika. Kau berdua. Ilaika. Kamu semua. Kepada ku. <laughs> dia sebutan yang sebetulnya eh biasa kalau sini siapa tak silap dia memang tak normal. Ni yeah? sebab digabungkan ya dua mati macam mana nak bunyi dengan ditashdidkan bunyinya ilayya. Ilayya. Okey kepada kami semua? Ilaina. Boleh sekali lagi? Laju sikit boleh. Okey kepadanya lelaki Ilai hi kepada mereka berdua. Mereka semua kepada dia perempuan. Dia berdua. Mereka semua perempuan. Ilai hunna ilai hinna tak apalah. Ya yeah? kepada kau lelaki. Kau berdua. Kamu semua. Kepada kau perempuan. Kau berdua. Kamu semua. Kepadaku. Kepadaku kepada kami kepada, kepada dia ah <laughs> ha, itu biasanya orang yang sakit lutut dia yeah. ni yeah, dia tak dapat sebut sebab apa kepadanya lelaki kat mana nak cari jangan semua tengok bawah ada tak ada dah sebenarnya naiklah ke atas <laughs> lompat ke <kat> atas semula ilaihi <laughs> lah ya ramai sekali kepadanya lelaki oh, tak ada <laughs> Tu yang bunyi iklan tak berbunyi sebab dia terlupa bahawa kepadanya lelaki yang paling atas yang dia sebut mula-mula tadi <tuh> tapi kalau tuan-tuan dah biasa biasalah saya main-main kan <tuh> orang tak biasa supaya saya sedarkan dia bahawa dia lelaki tu ke atas bawah sekali nahnu kami ya yeah? okey jadi tuan-tuan dah harapnya dapat dah memberikan maksud kembali kita kepada uh, kita punya pelajaran eh cuba terjemahkan semula astaufir oh, tolong 58 pelan-pelan ustaz jangan laju-laju jumpa 58 okey astaufiru maknanya Aku memohon ampun. Aku ni yang bercakap ni memohon ampun. Allah kepada Allah. Ha, kepada tu tuan-tuan kena belajar. Yang eh, sebenarnya dia memang ada ilmu tata bahasa yang akan menunjukkan terjemahan kepada atau akan. Ni eh, dalam bahasa tua dia. Aku memohon ampun kepada kau al al eh, kepada Allah al-azim yang maha besar. Allazi yang iaitu Allah yang la ilaha tiada tuhan mana tiada satu pun tuhan yang disembah illa huwa dia iaitu Allah al hayyu yang maha hidup al qayyum lagi maha berdiri atas diri sendiri wa atubu aku sedang bertaubat. Taubat ni cakap Arab, cakap Melayu dia apa tuan-tuan? Taubat ni cakap Melayu dia sebenarnya kembali. Ya, sebab kita kenapa kita bertaubat kita dah jauh daripada Allah. Sebab kita jauh daripada Allah sebab kita langgar perintah Allah. Kita tak ikut hukum Allah. Kita jauh, jauh, jauh. Jangan sampai kita dilaknat. Laknat itu cakap Arab dia maknanya dijauhkan daripada rahmat Allah. Bila kita tersentak, kita tersedar, kita bertaubat, maknanya kita kembali semula untuk taat perintah Allah. Eh? Wa atubu dan aku bertaubat, aku kembali semula ilaihi kepadanya. Nya tu siapa? Allah. Eh? Ha. Kalau dilafazkan begitu dengan penuh kesedaran, ni eh? meleleh air mata kita kan? Hmm. Tapi tak kalau tak faham pun meleleh juga eh. <laughs> Boleh sebab kita tahu kita sedang minta ampun. Okey, seterusnya kita zikir yang kita baca 10 kali eh selepas subuh, selepas asar atau selepas maghrib. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita dah faham makna la ilaha maknanya tiada Tuhan yang disembah. Makna kita menafikan secara mutlak tidak ada satu pun Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Okey. Illa melainkan Allah. Maknanya perkataan ilah yang dah berulang tu tuan-tuan kena tanda apa? Bintang sebab dah berulang dah. Ya. Okay. Yeah? Right itu akan jadi bahasa Melayu lah. Okey. Okay, tidak ada satu pun Tuhan melainkan Allah. Okay, seterusnya perkataan wahda. Tapi ya tuan-tuan, anak-anak biasa sebut wahid kan? Wahid, isnin, tuan salasa. Tuan-tuan boleh kira satu sampai sepuluh? Boleh? Ha, cuba, kuat-kuat. Ha, ah, okay, satu. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Kalau kuat-kuat lagi boleh. Sampai budak-budak datang. <laughs> eh dia kata macam kelas aku je. <laughs> Sebab itu kalau komunikasi saya ajar sampai sepuluh ribu mengiga. Saya kata jangan kuat-kuat sangat. Nanti budak-budak tadika datang. <laughs> Okey, wahda tu makna wahid. Apa makna wahda? Satu satu yang sebenarnya kalau wahid satu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita jumpa wahid makna satu, tapi kalau wahda biasa dalam terjemahan Melayu disebut satu satu. Macam mana eh? Susahlah. satu satu wahda ya yeah? itu satu-satu tu tak ada yang lain tu maknanya tetapi apabila disandarkan kepada tu barulah apa makna hu nya ya yeah. yeah? tidak ada tuhan melainkan Allah satu-satunya tu je yang disembah eh yeah? okey yang ini tuan-tuan dah tahu hu tu kembali kepada apa Allah satu-satunya Allah yang disembah Eh? wahda lepas tu perkataan la Haraf nafi cuba terjemahkan tiada, tiada. okey bagus saya dapat ulang pelajaran saya saya dah bagi tahu kalau kita jumpa la selepas itu tuan-tuan jumpa isim isim tu dibuang alif lam dibuang apa lagi tanwin lepas tu mesti baris apa atas ya maka dia akan menafikan secara mutlak perkataan yang selepas itu asalnya perkataan ni syarikun ini tuan tuan kena tanda right juga sebenarnya tanda juga sekarang sebab ini cakap melayu apa dia oh syirik cakap arab cakap melayu betul syarikat syarikat maknanya apa sekutu. Sekutu. Kenapa kita kena bersyarikat? Sebab kita lemah. Kalau kita boleh buat seseorang, buat apa? Kita kongsi-kongsi. Duit tu kita punya. Ya, kecuali... <laughs> kita bersyarikat tu sebab kita lemah. Sebab kita nak satu company yang kuat daripada kepakaran yang berbagai-bagai. Saya ketika mana tubuhkan ekonomi hood-hood pun, saya tak boleh. Saya ada kaedah. Saya tak ada duit ya yeah. nak perkenalkan kaedah ni kami buat roadshow show sampai ke Sabah Sarawak oh, berpuluh-puluh ribu habis kawan saya yang apa ni pam duit ni Allah ya yeah. sampai dah dekat 100 ribu tak pulang macam mana ni kita dah ambil masa tu 5 6 guru guru yang kita jemput mesti boleh bersaing dengan university gajinya kalau tak nanti lari kaedah saya mati juga Maknanya kita mesti bagi yang dia orang tak boleh lari. Kalau dia pergi universiti dia akan dapat macam tu juga. Kita nak bagi lebih tu. Jadi macam tu, sebab saya tak ada duit, saya lemah. Saya ada kaedah, kekuatan saya pada kaedah. Kawan saya iaitu dia ada duit. Satu lagi kami berdua ni sibuk. Saya sibuk mengajar dan sibuk develop saya punya kaedah. Kawan saya sibuk cari duit. Siapa nak operasikan? Kena ada satu lagi. Kalau tak memang tak pi mana. Kena ada satu sebab terlalu lemah. Kita tak boleh buat semua. Ya? Jadi orang yang bersyarikat-syarikat ni sifatnya lemah. Syarik itu makna sekutu, rakan kongsi, syarik. Bila dikatakan Allah itu la syarika, maknanya tidak ada seorang pun sekutu Allah. Nak tolong Allah tak payah. Nak tolong buat apa? Pengurusan. Dah tak ada ya, Dalam apa nak mentadbir apa langit bumi banyak sangat jin. Eh tak payah. Maknanya menafikan segala sekutu dan rakan kongsi kepada Allah la syarika, tidak ada satu pun sekutu. Okey? Lahu menggabungkan dua perkataan popular la harf jar. Makna apa? Kenapa lambat tu? Ha, itu sebab dia punya enjin tak berjalan sangat. Eh? Tapi kalau tuan-tuan dah main, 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 main. Makna ini tak payah tengok dah diagram warna apa. Campakkan je diagram tu. Yeah? La makna apa? Haraf jar. Bagi untuk. Yeah? Hu. Baginya. Tidak ada satu pun sekutu. Rakan kongsi baginya. Nya tu siapa? Allah. Beza tak orang belajar bahasa dengan tak belajar? Beza. Harap-harap dapatlah beza sikit ni. Ya? Macam belum lagi beza, Allah. <laughs> Kena belajar lama lagi. Memang, memanglah ada seorang ulama yang dia asalnya dia tidak ada keyakinan pada agama ni. Dia dah khatam satu kitab. Dia jumpa tuan guru dia. Tak yakin lagi. Ni, ya? tak tahulah apa masalah dia. Guru dia kata tak apa belajar satu lagi kitab. Dah habis khatam baca kitab tak dapat lagi keyakinan. Jumpa guru dah dua dah ni. Guru kata ah baca kitab ni pula. Sampailah kepada beberapa buah kitab akhirnya baru dia maknanya keyakinan kefahaman tu siapa punya tu? Dia adalah milik Allah Taala eh. Kita mengusahakan dengan sebaiknya. Tetapi Allah menjanjikan orang yang bersungguh Istiqamah Di atas jalan dia, akan tunjukkan benda ni ha. Okey sambung semula tuan-tuan dan perempuan La syarika oh, Okey Tidak ada sekutu Okey Oh Itu boleh dikira satu ayat eh? Kalau nak sambungkan boleh Kalau nak kata lahu Lahu makna apa? baginya. Okey. Ada makna lain bagi selain bagi? Untuk lagi? Lagi lagi lagi. Saya nak dengar satu lagi yang saya tak dengar lagi. Banyak terjemahan la atau li ni. Pada lagi? Milik. Saya nak mungkin terjemahan yang paling sesuai milik atau kepunyaan. Ya? Yeah? Misal kata lahu makna miliknya. Nyanyi ni siapa? Allah. Ini dua perkataan popular eh. Popular. Kalau tuan-tuan rasa -tuan tak popular, maknanya tuan-tuan tak biasa lagi lah. Kita nak jadikan sampai popular. Jom jalankan domer mutasil sekejap boleh? Jom, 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 jom. Laju, laju, laju sikit. Diagram warna apa? Pink A yang bertitik-titik ataupun muka surat Muka surat berapa tadi? Saya pun dah terlupa dah. 22. Okey, jom. Saya nak kata, sambungkan perkataan la dengan uh, perkataan domer mutasil. Miliknya lelaki. Lahu. Semua dah jumpa dah? Pegang kuat-kuat. Siapa tak pegang nanti rugi. Orang berjalan aku pun tak tahu. Yeah? Orang berjalan aku berjalan tapi berjalan meraba. Sebab tak jumpa. Pegang kuat-kuat, jom kita jalan sama-sama. Miliknya lahu. Milik mereka berdua. Milik mereka semua. Milik dia perempuan. Bukan leha tuan-tuan. Laha. Saya dengar leha tadi. Tuan-tuan lah. Dah terkenang sangat dah tu. <laughs> Baru dua hari kursus. Ya. Yeah. Leha tu. Okey, semula. Bagi dia perempuan, Laha Dia berdua Laha. Mereka semua perempuan Bagi kau lelaki Laha. Kau berdua Laha. Kamu semua Laha. Lakum dinukum waliyadid Ya, bagi kau perempuan Laha. Kau berdua Laha. Kamu semua Lakunna bagiku Lai <laughs> Mesti bariskan bawah li Ya, Allahumma gufir li Okey, bagi kami. Allahumma ufir lana. Itu kemahiran domer mutasir Kepunyaannya. Apa perkataan selepasnya? Okey, okey. Pelan-pelan. Tenang-tenang. Ya? Yeah? Dah jumpa dah? Kembali semula ke angkasa puri lah. <laughs> Siaran ni jauh-jauh pergi. Dah? Muka surat berapa kita tadi? Okey. Jom. Apa perkataan selepas lahu? Lahu al-mulku. Al Tahu makna mulk? Oh, raja. Okey, cakap Melayu sikit. Yeah. Ada kaitan, cuma dalam bahasa Arab, kalau raja, dia panggil ma-malik. Macam malik yaumiddin. Pemilik, raja, pemerintah. Yeah. Kalau mulk, maknanya kerajaan. Ada sikit raja lah tu. Boleh cakap Melayu ya? sebenarnya. Saya, kalau nak saya tandakan betul-betul, ikut disiplin, cakap Melayu. Kita tahu Malik itu raja, Mulk itu kerajaan. Ya? Yeah? Okey, cuba terjemahkan lahul al-mulku. Miliknya kerajaan. Kalau ada al, macam mana nak terjemah? Itu miliknya adalah kerajaan itu. Kerajaan apa? Kerajaan langit, kerajaan bumi, kerajaan aras, kerajaan yang disebut Al-Kursi. Itu semua kerajaan pemerintahan Allah yang besar-besar, lebih daripada besar langit dan bumi itu. Ya? Yeah? Milik Allah kerajaan itu. Wa dan lahu baginya miliknya Alhamdulillah. ...katanya Alhamdulillah dah tanda bintang lah. Apa nak Alhamdulillah? Pujian. Miliknya segala pujin, puja-puji itu. Ya? Ha, itu maksudnya. <tuh> lahul mulku walahul hamdu. Nanti tuan-tuan yang jadi imam, janganlah sampai terlambat sangat. Tiba-tiba balik kelas bahasa Arab. Astaghfirullahalazim azim sebab ni ya yeah? nanti takut makmum <laughs> apa ni pelik sangat eh orang dah sampai ayat kursi dia baru astaghfiru fi'il mudhari ana aku exercise <laughs> yang lama-lama ni buat kat rumah kalau nak jadi imam macam biasa je ya yeah? astaghfirullahal azim Alladhi la ilaha illa hayyul qayyum wa atubu ilaih Macam tu Sampai kita boleh memahami dalam sepantas itu Kita dapat faham Semuanya perlu kekerapan latihan Ya Allah tak bagi percuma benda tu Ya sebab ada yang memang apa ekstrim tu. Seorang pengalaman saya 7-8 tahun yang lepas mungkin. Seorang profesor bahasa Inggeris, pensyarah bahasa Inggeris. Ustaz, saya memang nak belajar bahasa Arab saya nak baca Quran ni macam baca surat khabar. Fush. Saya daripada awal lagi. Saya pun tak boleh macam tu tapi saya okay datang. Eh? Ha. biasa orang yang semangat-semangat ni kalau dia tak istiqomah dan tak bersabar, dia atas pelajaran hilang cepat. Eh? Orang yang uh, yang semangat-semangat dia tak apa ni, tak istiqomah ni biasa hilang cepat. Jadi kita kena apa ni? anggarkan kita punya keupayaan sebab ilmu Allah akan bagi juga sikit-sikit. Ya. Tapi kunci-kunci ni boleh bagi cepat, kunci boleh bagi cepat. Tapi nak buka, nak masuk itu kena sikit pengalaman, ya. Okey. Cuba terjemahkan semula kepada saya lahul mulku. Lahu miliknya al-mulku kerajaan itu yang merangkumi langit bumi arash ya wa lahu miliknya miliknya itu siapa milik Allah itu alhamdu segala pujian itu puji-puji yang baik itu adalah miliknya yuhyi wa yumit saya yang sebenarnya tak nak tanda tapi sebab takut tuan-tuan tak nampak tapi sebenarnya yuhyi wa yumit tu dua-dua cakap melayu. Ah, yuhyi makna apa? hayat. Hayat mana? Hidup. Yumit makna apa? Ha, ah, itulah. Sedar tak tu bahawa tuan-tuan cakap Arab, cakap Melayu, cakap Arab Melayu, kita pun kadang-kadang tak boleh nak beza dah. Okey, cumanya walaupun kita sudah tahu makna yuhyi itu hidup makna yumitu mati tetapi ini melibatkan fi'il mudhari fi'il mudhari kalau huwa bunyinya macam mana pangkal dia mesti pangkal dia ya, ya. hujung dia baris depan ini berkait dengan pattern saya tidak ajar. Memang orang Arab ya akan menyebut ya ni pada perkataan ni bukan ya tapi you. Kalau pangkat dia you, kalau ta dia akan jadi tu, kalau hamzah akan jadi u, kalau nun nu. Dia akan jadi you meet, umit, meet, u meet, nu meet. Macam tu. Okey, you me Pangkal dia, ya. Hujung dia, baris depan. Ya, baris depan. Bermakna domer dia apa? Hua. Hua mana apa? Dia. Fa'il mudarik mana? Dia lelaki sedang atau akan. Okey. Apa perbuatan dia? Ma? Me? Mematikan. Di sinilah. Ha. Yumit makna dia mematikan. Tetapi satu lagi perkataan sebelum tu iaitu perkataan pangkal dia ya juga bagi depan yuh. Ah ha, ini mungkin menjawab sikit persoalan yang tadi bertanya huruf illah. Huruf illah ataupun huruf sakit dalam bahasa Arab ialah alif waw ya. Kenapa dia sakit? Kerana dia susahkan kita menyebut dia. Kalau perkataan ni di hujung dia tak dapat nak berbaris sepatutnya bagi depan kan? Sebab kalau domen dia pangkal dia hujung dia bagi depan. Tapi kalau alif, waw, ya di hujung, dia tidak dapat dibariskan. Maka kita tak boleh baca yuh, yi, Berat dong. Eh, ya, cuba tuan-tuan sebut yuh, yi, Ah, ha, Rasa tegang tak? Tegang sini. Yuh, yi, Eh, ni. Sebab tu orang Arab yang berat-berat tu dia tinggalkan. Dia akan bunyi yuh, yuhyi saja. Itu pun dah susah. Yuhyi. Ini daripada perkataan hayat tadi, makna apa dia? Menghidupkan. Ah, ha, yang ini kena belajar sikit lah. Walaupun tuan-tuan tahu daripada perkataan hayat, hidup. Ini daripada perkataan maut, mati. Tapi mana dapat imbuhan me dengan kan ni? Ha, itu kena belajar sikit. Orang Arab pun ada me kan mematikan, menghidupkan, melarikan, menidurkan. Dah tidur ke belum? Tuan-tuan <laughs> dah tidur ke belum? Ya. Dah. <laughs> boleh jawab lagi tu, boleh belajarlah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Penat tak? Penat. Rehatlah. Lima minit tuan, -tuan boleh makan gula-gula. Kita tamat pukul berapa? Pukul satu eh. Kalau dapat yang ni lepas wirid ni pun, okey, wirid lepas solat ni pun saya nak tunjuk. Okey, tuan-tuan rehat, tenangkan kepala. Siapa nak tidur, tidur. Lupakan semua pelajaran tadi. Ya? Ah, uh, saya harap tuan-tuan seronok eh. Ada sikit lagi masa saya harapkan tuan-tuan berseronok dan suka kepada saya. <laughs> Sebab saya rasa saya saya perlu disukai. Saya patut mendapat hak uh, orang ataupun cikgu yang disukai. Sebab saya berpegang kepada kata-kata almarhum Sheikh Mustafa As-Sibai. Dia kata cikgu ni seorang guru, dia macam mana pun dia mesti akan disukai oleh pelajar dia. Ha, siapa nak jadi siapa ada cikgu nak jadi cikgu, ambil lah petua ni sebelum saya mati. <laughs> dia kata guru ni pasti akan disukai kalau dia walaupun dia tak bagus pun tapi dia mengajar bersungguh-sungguh. Saya rasa saya dah bagi hak tu kepada tuan-tuan. Takkan tuan-tuan tak sayang kat saya? jarang sekali saya ya bara yang tergolek ke melemahkan suara saya tuan-tuan sayang kat saya ya yang kedua tu mungkin saya tak dapat bagi hak tu makna apabila seorang guru itu rapat dengan pelajar dia kita baru jumpa mana nak rapat ya tapi yang dah lama-lama tu macam-macamlah ya tak larat nak pergi ke rumah je. Tolong tunangkan anak dia lah. Itu yang saya tak larat tu. Lepas tu berjangkit anak saya pula. Lepas tu carikan anak pula. Eh? Yeah. Ustaz tolonglah cari. Tolong Ustaz. Yeah. Anak, apa, anak saya ni. Masalah dia suruh cari macam mana. Kalau boleh macam Ustaz. Yeah. <laughs> itu yang saya takut tu. Dalam hati kan, saya ke yang dimaksudkan tu. <laughs> oh itu semua ujian-ujian besar sebagai seorang Ustaz ni eh. Yeah ditawarkan sampai macam tu eh? Ha, tapi setakat ni saya masih berteguh pada pendirian saya lah <laughs> mengajar seperti biasa ok ha, itu dua perkara yang sepatutnya guru mesti disukai tuan-tuan yeah? ha, tuan -tuan ajarlah ikrok ke nak murid ke tuan ajarlah bersungguh-sungguh kerana itu adalah amanah Allah kepada kita menyampaikan ilmu tak faham ko tertidur ko dia terlentok biarlah tapi yang paling penting aku takkan mengalah menyampaikan ilmu ini dengan penuh upaya. Ah ha, dulu masa saya jadi pengetua di Hirolo, saya pernah dikrususkan oleh satu orang cikgu. Tanta ada sedagumara dekat sini. Cikgu tu berbangsa Jawa, namanya Warno. Cikgu Warno. Cikgu ini antara guru terbaik ...dan jadi pensyarah apa ni? dia ni meng mengongsikan macam mana dia boleh menjadi guru yang hebat. Dia kata, ya, saya daripada kecil saya terlalu suka kepada seorang cikgu bernama cikgu Aziz. Wah, Aziz ni pun saya tak kenal. Tapi apa ciri cikgu tu? Yang dua ni saya tak boleh lupa dan saya cuba mengamalkan. Ya? Pertama saya suka sangat Cikgu Aziz ni ialah apabila dia mengajar dia tak pernah duduk. Ha, apa maknanya? Berdiri, ha, berdiri. Allah luwihnya. Ialah <laughs> <laughs> berdiri lah. Maknanya seorang guru yang sentiasa berdiri, berlari dan pergi. Itu maknanya apa? Dia ber bersungguh dia bertenaga. Eh? Ah, dia tak yang duduk ni kalau saya je pengetua lu yang dibenarkan mengajar duduk ialah yang mengandung ya. Kau ustaz ah, jangan nak cuba-cuba duduk eh? <laughs> Sebab duduk ni akan menjadikan orang tu statik tengok kita lepas tu dia ah, lepas tu dia terlentoklah. Mata dia kita duduk hmm, macam tu, eh? Yang kedua, cikgu Aziz ni yang saya amal juga. Harap-harap saya dapat jadi guru terbaik juga. <laughs> yeah? Ini kempen supaya tuan-tuan puji ke ni? Tak. Yeah? Supaya tuan-tuan boleh amal lah. Yang kedua, cikgu Aziz ni, cikgu Warno ni kata, guru dia ni, yang dia suka sangat sebab dia mengajar, tak tengok buku. Ha, apa maknanya? Ya, satu guru yang menguasai konsep ilmu. Dia tahu muka surat satu dia ajar sekarang ni untuk sampai muka surat 78 dia tahu dah 78 tu ada apa. Jadi orang yang menguasai konsep ilmu ni dia akan dapat memberi pelajaran tu dengan betul dan dia suka-suka. Oh soalan ni nanti kemudian dia tak akan lunggukkan. Malang sekali guru tu hanya tahu pelajaran satu, pelajaran sepuluh tu entah apa-apa aku pun belum baca. Itu biasanya guru akan kelang kabut sekali. Sebab dia tidak ada konsep satu-satu ilmu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, uh, harap-harapnya saya cuba untuk sampai kepada seperti mana Cikgu Aziz. <laughs> uh, Okey, sebab tu saya tak mau duduk mengajar dan saya cuba tak berapa tengok buku sangat tapi tengok jugalah. Sebab tak berapa cemelang. Eh? Uh, yang ini sebab baru dibuat. Eh? Sebab Kak Noa ini paksakan saya untuk mencipta satu modul yang boleh merangsang orang belajar bahasa Arab dalam dua hari. Yang tak pernah-pernah buat. Harap-harap ni -harap jangan membantutkan pula eh. <laughs> membuka, nampak. Ui, sebenarnya saya memang boleh. Ya? Saya syukur juga dengan tekanan-tekanan Kak Noa ini. <laughs> Sebab saya mendapat satu idea baru dan dia akan jadi satu modul baru dalam akademi kami. Ya? tetapi tuntuan redalah sebagai bahan eksperimen saya. Sebab tu saya tengok tadi saya sentuh ayat al-Quran, ah oh, dah nak tergolek dah. Ah okey, itu mana tak boleh tu, eh. Ha. Okey, jom kita kembali semula kepada muka surat 58. 58, ah zikir kita yang kita baca 10 kali pagi, 10 kali petang ataupun selepas maghrib ini ya yeah, uh, diakhirkan dengan wa huwa ala kulli syai'in qadir okey wa maknanya dan huwa dia dia itu merujuk kepada Allah ala apabila harf jar harf jar harf jar harf jar atas dia ya yeah, di atas kulli itu tak tahu tak apa makna segala Segala setiap syaiin itu sesuatu. Qadir tahu mana qadir? Kudrah mana tahu? Kudrah. Saya tak ada kudrah lah, tak ada eh, orang Melayu bukan tak ada kudrah, tak ada kudrat. Ha, orang Melayu sebut tak ada kederat, eh kederat. Eh. Apa makna kederat? Tenaga, kuasa. ya, ini cakap Melayu sebenarnya, Qadir itu Maha berkuasa. Ya Allah hebatnya kita eh satu bangsa terpilih sebab kita diislamkan oleh orang-orang Arab daripada Yaman dalam sejarah kita. Sebab tu kita memang dapat bahasa Arab tu banyak. Tapi kalau orang Kemboja ada satu orang anak murid saya yang pensyarah bahasa Melayu, dia kata orang Kemboja dia belajar agama ni melalui perantaraan bahasa Melayu. Nak belajar Islam mesti dengan bahasa Melayu. Melalui tulisan Jawi baru dia dapat. Eh? Okey. Cuba tuan-tuan terjemahkan semula Wa mana? Hua mana? Huwa. Dia Ala Kulli Syai'in Qadirun Faham tak? Faham juga ya? Tapi lambat sikit Sebenarnya kalau susunan Melayu dia Dan tidak salah pun dalam bahasa Arab Wahua Qadirun Ala Kulli Syai'in Cuba terjemah Wahua dan dia iaitu Allah qadirun maha berkuasa ala kulli syaiin tetapi gaya bahasa arab tu yang saya tak dapat nak terangkan sekarang menyebabkan qadirun tu terkebelakang tetapi message dia adalah message subject predicate dia kalau kita belajar nanti ya yeah, subject dia huwa predicate dia ialah qadir message cepat nak disampaikan oleh Allah taala di sini ialah dia adalah maha berkuasa atas segala sesuatu. Okey. Ha. Kita masuk zikir kita yang ketiga. Berapa kali kita baca biasanya? Allahumma ajirna minan nar. Kalau sunnah dia tujuh. Ya, tujuh kali yang Nabi kata, yang Nabi amalkan tujuh kali ya. Okey, dia ada Perkara-perkara uh, yang boleh mengubah Makna Tak apa Perkataan dia Allahumma Allahumma makna apa tuan-tuan Yang sebenarnya perkataan ini adalah Menggabungkan perkataan Ya Apa makna ya Wahai perkataan kedua Ialah Allah kalau seruan biasa kita sebut Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya? Yeah? Tetapi kalau di dalam doa, biasa orang Arab akan menggunakan perkataan Allahumma. Maknanya dia sama. Ya Allah. Ya? Yeah? Okey. Allahumma ajirna minan nar. Apa perkataan yang tuan-tuan tahu? Nah, ada di tanda X tak? Nah, ada. Okey. Bermakna na adalah satu perkataan yang lain, perkataan ni yang kita tak tahu ialah perkataan ajir, ajir ni. Jangan nampak seketul. Siapa yang uh, tak belajar dia mungkin akan nampak seketul. Allahumma ajirna. Sebenarnya Allahumma ajirna. Na ni mana apa? kami eh okey bagus ini adalah fiil amar saya nak tolong cepat-cepat fiil amar diagram warna apa kuning a ha cuba tengok kalau fiil amar hujung dia tu baris mati hujung dia baris mati apa dhamir dia ya semua nampak anta tak anta kalau hujung dia mati mesti dhamir dia anta melibat ke anta ni. Apa makna ajir? Makna lindungi. Kalau fi'il amar lah. Itu kita punya terjemahan. Ya, lindungilah. Fi'il amar anta makna apa? Aa, di sini ada mana oleh bahasa tua dia tak apa Kemudian anta mana? Sebab ada mana anta pada fi'al mudhari' yang baris mati. Lindungilah oleh engkau. Engkau ni siapa? Ya, yeah. ini domir anta ini akan kembali kepada Allah. sebab tu kena belajar. Eh, kalau tak mana nampak Allah tu? Mana nampak kau? Tak nampak ajir nampak mati je. <tid> kan? sebab tu kita kena kuasai kita punya fi'il amar apabila fi'il amar hujung dia mati dia merujuk kepada anta lindungilah oleh engkau kau tu siapa Allah na kami tetapi kalau terjemahan tua dia akan kami jom kita berdoa untuk semua pihak menggunakan domer mutasil domer mutasil domer mutasil 22 jom macam mana kita nak berdoa Ya Allah lindungilah oleh engkau. Ini untuk kami, kita boleh untuk dia, untuk mereka. Boleh tak? Nah? Okey, jom. Diagram warna pink A -e yang bertitik-titik, domer mutasil ataupun muka surat 22. Okey. Macam mana nak sebut lindungilah oleh engkau ya Allah? Allahumma ajir. Ya Allah lindungilah oleh engkau akan dia lelaki. Allahumma ajir hu. Ha, itu kita nak doa anak kita lelaki. Degil sangat dia. Misal kata. Ya Allah lindungilah oleh engkau akan mereka berdua lelaki. Allahumma ajir huma. Nampak tak? Ya Allah lindungilah oleh engkau akan mereka semua lelaki. Allahumma ajir hum. Ya Allah lindungilah akan dia perempuan. Ah, kalau ada nak perempuan kita yang kita nak doakan, ya Allah lindungi akan mereka berdua, lindungi akan mereka semua perempuan. Allahumma ajir hudna. Lindungilah engkau ya Allah akan kau, boleh tak? Ha, maknanya di situ ganti nama diri kedua tidak dapat dipakai, tidak sesuai. Terus kita melompat. Ya Allah, lindungilah oleh engkau akan aku. Allahumma ajir ni. Sebab itu fi'il, eh? mesti menggunakan ni. Ha, kalau kita nak spesifik, ya, aku doakan ramai ni macam tak terasa, nak aku ni rasa macam masuk neraka betul. Allahumma ajir ni. Ya Allah, lindungilah oleh kau akan aku ni. Kalau ya Allah lindungilah oleh engkau akan kami semua. Allahumma ajir min mana apa min dari anar an mana apa api neraka. Saya nak tanya anar an itu isim ke fiil ke haraf? Apa tandanya? Alif lam lagi. Baris bawah. Kenapa dia bagi bawah? Sebab dia terletak selepas haraf jar. Tapi selepas ni janganlah berzikir Allahumma ajirna minan nari. Allahumma ajirna minan nari. Wish you. Terkejut pula jemaah, eh? Ajaran mana? Nanti orang tuduh ajaran sosek pula. Eh? Kita wakafkan ketika dalam ni sebab itulah bunyi Allahumma ajirna mimin nar sebenarnya ra tu baris bawah kerana dia terletak selepas harf jar cuma dia agak sensitif dalam ni perkataan ajir makna lindungi lindungilah oleh engkau ajir jangan baca allahumma ajir ha ini tengok daripada satu harakat kepada dua Allahumma ajirna Ya Allah, sewakan kami Oh, baik-baik Sewakan kami daripada api neraka Ya, main sewa-sewa pula Ini Jangan juga membaca begini. Allahumma ajir wallahumma ajirna minan nar. Ini makna ganjarkan kami. ini adalah kemahiran sifir ya. yang tuan-tuan kena belajar lama sikit. Ya. Perkataan yang kita di sini ialah ajir, makna lindungilah. Oleh engkau ya Allah akan kami daripada api neraka. Rasa nak belajar tak? Nak. Bagus tuan-tuan. Tapi jangan berhenti kerja. Nanti susah LHDN. <laughs> Sepatutnya kursus ini menjadikan tuan-tuan punya jabatan lagi cemerlang. Tiba-tiba berhenti kerja sebab nak belajar bahasa Arab. Kemudian-kemudian <laughs> sikit cari kelas malam, ya. Yeah? hujung uh, minggu. Ya, yeah? kami punya kelas di Masjid Muaz bin Jabal hari Sabtu. Ya. Yeah? dan nanti boleh tanya Akademi Hudhud juga, kelas-kelas ustaz-ustaz kami yang lain kami tak ingat banyak sangat jadi boleh rujuk kepada uh, wakil-wakil kami lah kalau tuan-tuan nak berdekatan ok, tuan-tuan boleh faham makna Allahumma maknanya Ya Allah Ajir oleh engkau tuan-tuan akan nampak engkau tu bila tuan-tuan belajar fi'il amar yang hujung dia mati ada anta di situ na kami kami yang sedang berdoa ni min annar ya yeah. jangan nak ingat makan tengah hari lagi <laughs> yang ini perkataan berulang ya yeah, boleh tak tuan-tuan ha eh depan ni tuan-tuan makanlah puas-puas Allahumma perkataan berulang. Ya Allah. Uh, muka surat 59. Kita nak main dengan uh, wirid kita. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabaarakta rabbana wa ta'alait ya zal jalali wal ikram Oke. Okay. Allahumma Ya Allah, anta engkau popular. Assalam cakap Melayu tuan-tuan. Assalamualaikum. Apa mana? Kita pun dah sebut salam sejahtera. Ya, yeah? salam tu memang sejahtera. Ya. Yeah? Ya Allah, engkau adalah assalam. Assalam itu kesejahteraan. Engkaulah, engkau adalah kesejahteraan. Ataupun kalau dia adalah sifat Allah, macam mana nak terjemah Melayu? Sebab salah satu sifat-sifat Allah ialah Assalam yang yang maha sejahtera. Okey. Wa mana apa? Bagus. Min dari ka engkau. Engkau lelaki perempuan? Kalau kau lelaki perempuan? Okey, bagus, bagus. Wa minka maknanya daripada daripada engkau dan daripada engkau ya Allah assalamu kesejahteraan itu. Mana semua keamanan kesejahteraan juga daripada kau ya Allah. Engkau yang Maha sejahtera dan daripada engkaulah kesejahteraan itu. Wa ila kepada ka engkau yaudu ini memang bahasa Arab okey tak apa cuba tuan-tuan nak memendekkan cerita saya kata dia fi'il mudhari boleh terima okey pangkal dia ya hujung dia baris depan kuning a kuning a kata apa dhamir dia huwa huwa betul eh huwa pangkal dia ya hujung dia bagi, depan ya udu huwa makna apa ia atau dia kembali ada yang auda ini memang tak ada cakap Melayu rasanya ya eh? tak apalah Arablah tu tetapi kalau dah ia ni sudah diwakili oleh perkataan yang selepas dia tak payah sebut sebab kembali itu ialah Assalam. Assalam mana apa? Maknanya kalau terjemahan Melayu dia akan jadi terjemahan terbalik dan wa ilaika kepada engkau juga ya Allah kembalinya kesejahteraan itu ataupun kepada engkau ya Allah kesejahteraan itu akan kembali. Ha, ya? Boleh? Ya'udu satu perkataan yang kita tak tahu Dia merujuk kepada fa'il mudorek Ya'udu Cuba tuan-tuan melompat-lompat sikit Saya nak dengar, boleh tak? Ha, menggunakan fa'il mudorek Melompat daripada huwa Kepada hiya, kepada anta Kepada ana, kepada nahnu Lompat-lompat dia Sebab itu yang saya lompatkan tu Lima fa'il mudorek yang bagi depan eh? Okey, jom Huwa ya'udu ya Hiya ]�au. Tak sampai Tidak pandai melompat lagi Ya yeah? Bermakna ini level merangka Okey, cuba lompat Yang sebenarnya kalau lompat-lompat mesti boleh lompat Jom lompat Huaya'udu ya'udu Hiya, Hiya ha, Kan bagus Anta Sama kan Anta ta'udu Semula Ana Oi lambatnya nak sampai. Ana a'udu. Aku kembali. Nahnu. Nahnu na'udu. Ah ha, macam itulah. Kalau huwa? Ya'udu. Ha, ada yang tengok ke bawah lagi tu. <laughs> Hua, huwa tak jumpa dah. <laughs> huwa naiklah ke atas semula. Okey. Kepada engkau juga ya Allah ya'udu kembali. Assalamu Kesejahteraan Mana dapat itu tu? Al al Kesejahteraan Yang kita minta tu ya? Yeah? Engkau maha sejahtera ya Allah Daripada engkau lah kesejahteraan itu Kepada engkau Kembalinya kesejahteraan itu Itu hanya puja-puji Belum masuk doa Eh? Yeah? Ha, doa dia baru yang selepas itu. Saya nak sampai situ, lepas tu tuan-tuan berehat. Tapi penerangan ni memang sampai pukul 1. <laughs> Okey. Uh, macam ni. Apa perkataan dia? Wa ilaika ya'udhu salam. Lepas tu? Fahayyina rabbana bis salam. Okey, yang tuan-tuan mungkin yang akan mengelirukan ialah perkataan ni lah. Ha. Tuan, tuan menjangkakan ada berapa perkataan? Tiga. Tiga. Pertama? Fa. Bagus. Oh, sebab tuan, -tuan dah ada tanda X tu. X tu, fa tu makna apa? Maka. Okey, bagus. Perkataan kedua ialah? Hai Hayyi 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 Perkataan ketiga ialah Na Ini tuan-tuan dah tahu Na makna apa? Kami Fa mana? Maka Ini saya tak mau panjangkan cerita Sebab ini melibatkan fi'il yang ada alif waw ya di hujung Dia memang ada kelecihan sikit ya? Itu biasa kami mahirkan pada kelas lanjutan selepas 60 jam <laughs> Okey. Tapi saya nak bagi tahu macam inilah contohnya. Dia adalah fi'il amar. Kalau fi'il amar hujung dia mesti apa tuan-tuan? Ha, cuba tengok semula fi'il amar hujung dia mesti mati. Mati. Betul? Sebenarnya perkataan ni kalau ikutkan cerita dia, kisah sejarah dia macam ni. Hai Yi ya hayyi tetapi mematikan alif atau waw atau ya dalam bahasa Arab ialah dengan buang. Ah. Maknanya dia domer dia tetap anta. Hayyi ni cakap Melayu eh sebenarnya eh? Apa tadi? Hayat hidup. Tetapi nak jadikan fi'il amar rayuan macam mana? Hidupkanlah. Hidupkanlah. Ada makna anta makna apa? Engkau. Oleh engkau. Siapa anta tu? Ah, sebab tu kalau siapa belajar bahasa Arab dia akan nampak. Di sini hidupkanlah oleh kau ni dah tak nampak. Dia dah mati tetapi mati kena buang pula lagi. Ini memang kasyaf level tinggi sikit. <laughs> hidupkanlah oleh kau ya Allah na akan kami. Ha, itu terjemahan tua kalau tuan-tuan baca kitab, kitab tua, hidupkanlah oleh kau ya Allah akan kami semua. Kalau nak berdoa untuk aku macam mana? Fahayi. Fahayi ni. Sebab dia bersambung dengan fi'il. Ah ha, eh, fahiy ni. Itu kemahiran tu perlu ambil masa sikit. Okey, cuba terjemahkan fa maka hayi hidupkanlah oleh engkau engkau itu merujuk kepada na akan kami yang berdoa yang selepas solat ini rabbana Aa, sebenarnya perkataan rabbana menggabungkan tiga perkataan satu tak nampak iaitu ya yang sebenar perkataan kedua ialah Rab Rabba Tuhan Na Sebenar Rabbana ini sudah difahami oleh orang Arab makna Ya Rabbana Okey, cuba terjemahkan Rabbana Wahai Tuhan kami Maka hidupkanlah oleh kau Na akan kami Ya Rabbana Wahai Tuhan kami bi Assalam Dengan kesejahteraan Ya ha. Saya janji sampai sini je kan Okey cukup lah tuan-tuan Ya Lepas tu kita sambung Lepas zuhur Saya harap kita dapat selesai takbir raya <laughs> Panjang pula takbir raya ni Ha Raya raya Kalau tak selesai juga kita pakat-pakat takbir lah ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah lah. Balik tu, meleleh air mata je lah. Hmm. Menangis sebab tak sempat nak faham takbir raya. Subhanakallahumma wabihamdik syadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal inna innal insan la fi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Watawassaw bilhaqi watawassaw bil sabr. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته